Mamadou sama Se bakal pulang beraksi di Eropa musim depan, tiga calon sesuai ganti tempat sama Se di Sri Pahang. Khabar angin tertiup kencang menerusi satu posting di laman Facebook penyokong Pantera Tigris Jacksoni menyatakan terdapat seorang ejen ingin membawa semula penjaga gol tinggi Lampai Sri Pahang, Mamadou sama Se pulang beraksi di Eropah. Bersama skuad Tok Gajah, pemain berketinggian 1.98 meter itu membuat 17 penampilan dengan mengumpul sebanyak 1,530 minit permainan. Daripada kesemua aksi itu, sama Se dibolosi sebanyak 26 kali sementara mencatatkan 3 clean sheets dalam pasukan yang sedikit bergelut di pertengahan carta liga dengan jumlah 21 mata. Mengikut prestasi semasa beliau, sudah pasti Sri Pahang juga tidak berminat untuk mengekalkan idmat beliau musim hadapan. Ini tiga calon yang sesuai untuk menggantikan tempat Mamadou sama Se di Sri Pahang FC. Pertama, Rahadi Azli Rahalim, penjaga gol muda berusia 20 tahun yang mempunyai ketinggian hampir serupa dengan sama Se, seringkali diberi kepercayaan oleh Nafuzi Zain untuk menjaga gawang Terengganu. Meskipun masih muda tetapi beliau sering memberi komitmen yang jitu ketika berada di Padang, malahan kontrak beliau bersama Terengganu bakal tamat pada penghujung musim ini. Kedua, Kalamullah Al-Hafiz, penjaga PJ City yang mempunyai ketinggian 1.78 meter mempunyai karakter tersendiri dan menjadi salah seorang penjaga kebangsaan yang dibawa ke Piala Kings oleh Kim Pan Gon merupakan calon sesuai menjadi pengganti kepada sama Se. Seperti Rahadi Azli, kontrak beliau juga akan tamat pada penghujung musim ini. Ketiga, Syahril Sahari, penjaga gol berpengalaman berketinggian 1.78 meter beraksi cemerlang bersama skuad Kenari di pentas Asia maupun Liga. Kecederaan yang dialami Ifwat Akmal memberi peluang kepada Syahril untuk beraksi cemerlang meskipun sudah tidak diberikan peluang bersama pasukan. Syahril merekodkan 3 kali tanpa bolos menerusi 7 penampilannya pada musim ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.